Salam sejahtera. So hari ni kita nak masuk last subtopic untuk chapter 3, which is Rolle'S theorems and mean value theorem. So 3.5.1, so Rolle'S theorem. Suppose that y equal to fx is continuous at every point of the closed interval a, b, and differential at every point of its interior, which is a, b. So if fa equal to fb, then there is at least one number c between a and b that f prime c equal to 0. So kita tengok dulu example 3.5.1. So find all values of c that satisfy the Rolle'S theorem for fx equal to x cubed minus 3x squared plus 2x on the interval of 0 to. Okay. So kita nak cari dulu f prime c. Okay. So macam mana nak cari f prime c? Padahal kita ada soalan fx saja. So fx equal to x cube minus 3x square plus 2x. So kita differentiate sekali. 3x x cube jadi 3x square. Negative 3x square jadi negative 6x plus 2x dapat plus 2. So f prime c tukarlah jadi x tadi, daripada x tukar jadi c. So ada 3c square minus 6c plus 2. So dia dah cakap f prime c ni sama dengan 0. So 3c squared minus 6c plus 2 is equal to 0. Okay, yang ni awak pakai calculator ke dapat perpuluhan. So tak boleh direct calculator dan awak tulis je jawapan dia, tak boleh, awak kena show. So case yang sini awak tak boleh simply factorize. So apa nak kena buat, kenalah pakai formula yang ini. Negative b plus minus square root of b squared minus 4ac over 2a. Okay, so identify lah a awak sama dengan 3, b sama dengan negative 6, c sama dengan 2. So masukkan dalam formula. Okay, so 6 dengan 6 ni kalau potong bawah masih ada untuk yang ini. Jangan tiba-tiba hilang jadinya 1 plus minus square root 12. Tak boleh. Okay, so yang depan saja tinggal 1. Masih power over 6 masih ada kat sebelah sini. Okay, so saya keluarkan 4. So 4 times 3 betul lah, dalam ni sepatutnya 12. So 4 square root 4 dapat 2 kan. So 2 over 6 saya potong. So that's why dapat square root 3 over 3. Okay, dia macam ni. So awak keluar, awak ada square root 4 dengan square root 3 over 1 plus minus 6. Okay, and then 1 plus minus square root 4 sama dengan 2. Square root 3 tak dapat nak sini. So 6. So 2 ni 3. So that's why dia dapat 1 plus minus square root 3 over 3. So jawapan awak C dia 1 plus minus square root 3 over 3. And then kena make sure dua-dua value ni masih dalam interval. So kalau dua-dua value masih dalam interval, and then awak boleh accept lah. So 1 plus square root 3 over 3. So awak akan dapat value satu 1.5 something, and then satu lagi 0.4 something. So betul lah, dia interval 0.2. So bila 1.5 dia tak lebih lagi 2, so masih dalam ni. And then 0. So dia lebih daripada 0 tapi tak lebih daripada 2. Maksudnya dua-dua tadi kita ambil kira sebagai C dia. Okay, next kita nak tengok 3.5.2 mean value theorem of differentiation. So the mean value theorem of differentiation states that if fx is differentiable on AB and continuous on AB, then there is at least one point C in AB where f prime c equal to fb minus fa over b minus a. So ini formula kena hafal. Okay, kena hafal. Kalau awak lupa memang tak boleh jawab lah. Okay, so kita nak tengok example 3.5.2. So yang A, the mean value theorem of differentiation states that if fx is differentiable on AB and continuous on AB, okay, interval of AB, then there is at least one point C in AB where f prime c equal to fb minus fa over b minus a. Okay, so find the value of c if fx equal to 3 plus square root x minus 2 in the interval of 2, 6. Okay, apa nak kena buat? Awak ada fx tadi. So fx 3 plus x square root of x minus 2. So nak senang sebab kita nak differentiate, so keluarkan square root tu jadi power of 1 over 2.
So bila nak differentiate f prime x, so 3 ni tak ada apa-apa lah sebab dia constant. Differentiate constant dapat 0. So yang kita nak kena tahu ni square root ni, which is x minus 2 power of 1 over 2. So bila dia power 1 over 2, power bawa ke depan, so that's why kat sini ada 1 over 2. And then x minus 2 salin balik. Power dia tadi 1 over 2 minus 1, so that's why jadi negative 1 over 2. So differentiate dalam x minus 2 dapat 1 sahaja. So saya tak tulis lah. So last kali tulis balik jadi 1 over 2 square root of x minus 2. So bila f prime c jadilah 1 over 2 square root c minus 2. Okay. And then kita nak kena tahu sebab dalam formula nak kena identify b minus a tu kan. So a kita kena ambil, okay, sebab dia bagi interval dekat 2, 6. So paling rendah adalah 2. So itu adalah a awak, paling tinggi adalah 6. Okay, 2, 6. So a sama dengan 2, b sama dengan 6. So nak cari fa. So fa sama dengan f2, which is function tadi gantikan x dia dengan 2. So awak akan dapat f2 adalah 3. Sama juga case fb. So b adalah 6, so jadi f6. So x tadi gantikan dengan 6. So dalam ni yang original, so awak dapat f6 dia sama dengan 5. Okay, kalau awak rasa benda tu tak boleh ni, awak boleh je tulis. Takutnya careless kat sini, at least ada markah bila awak tulis balik. Awak gantikan x tu. Kalau awak salah kat sini, terus tak ada markah. So ini formula dia. Okay, waktu final ramai yang dia buat sebelah kanan je, sebelah kiri tak buat. Okay, yang ini awak kena buat semua, kiri dan kanan. So that's why kita differentiate respect to x tadi, and then gantikan balik dengan c sebab kita nak letak sebelah kiri. Yang ini semua yang kat atas ni. So f prime c tadi dapat 1 over 2 square root c minus 2. fb 5 minus 3 fa tadi. And then 6 minus 2 lah. So dapat jawapan. So macam biasa awak kena buat. So kat sini darab silang lah. So 2 saya bawa sini, yang bawah ni saya bawa darab ni. So awak akan dapat ni. Oh sorry, ni c. Okay, so 2 square root c minus 2. Okay, so bawa 2 sebelah sini dapat 1 lah. So square root c minus 2 equal to 1. So square root bawa sebelah kanan square, so tak ada masalah, dapat 1 juga. So c minus 2 equal to 1. So c equal to 1 plus 2, so that's why dapat c equal to 3. Okay, so senang je soalan ni. So kita tengok b. Okay, jawapan yang atas dia sama je. So kita nak tengok dia punya fx equal to 3x square plus 2x plus 1. Find the value of c in the interval 1, 3 that satisfy the above theorem. Okay. Oh, saya lupa tadi. Yang A tadi C equal to 3. So 3 kena make sure masih dalam range interval awak, which is 2 to 6. So 3 masih dalam tu, so kita accept C equal to 3. Okay, next kita nak tengok yang B. So B awak ada fx equal to 3x square plus 2x plus 1. So bila differentiate awak hanya dapat 6x plus 2. Okay, 3x square, so jadi 6x, 2x dapat 2, 1 sebab constant, differentiate dapat 0. So keluarkanlah x tadi, ganti dengan c, so dapat 6c plus 2. So a awak tadi dia bagi interval from 1 to 3. So a equal to 1, b equal to 3. Okay, so fa equal to f1. Okay, gantikan x tadi dengan 1, so awak dapat f1 dia adalah 6 kat sini. So 3 times 1, 3 plus 2 times 1, 2, so plus 1 dapat 6. So b equal to 3. So fb, which is f of 3 lah. So gantikan x tadi dengan 3, so awak akan dapat 34. Masukkan dalam formula. So f prime c tadi 6c plus 2 equal to 34 minus 6 over 3 minus 1. Okay, kat sini awak dapat 14. Okay, so plus 2 bawa sini jadi minus 2. So that's why tinggal 12. So 6c. So nak jadikan c sahaja, 6 bawa sebelah sini jadi divide. So 12 divided by 6 is 2. So c equal to 2. So check lah whether c ni masih dalam interval dia ke tak. So interval dia from 1 to 3. So c dia bolehlah masuk dalam tu. So jawapan awak adalah c equal to 2. Okay, so last kita nak tengok kita ada c. So c kita tengok dia punya fx adalah x square minus 4x over x plus 2. So dia punya interval daripada 0 to 4. Okay. So kalau awak tengok dia punya differentiation, dia punya fx ni adalah fraction yang melibatkan atas ada x, bawah ada x. Okay, so nak differentiate tak boleh atas ni differentiate and then bawah divide by bawah ni differentiate. Automatic salah, memang tak ada markah langsung walaupun kebetulan jawapan awak sama.
So apa nak kena buat adalah quotient rule. So let lah yang atas sebagai U, yang bawah sebagai V. Okay, so masukkan dalam formula quotient rule. So awak akan dapat jawapan dia f prime x dia x square plus 4x minus minus 8 over x plus 2 square. Okay, so yang ni awak boleh buat slow untuk quotient rule. So check betul tak jawapan ni, and then tukarlah bila x jadi c. So c squared plus 4c minus x minus 8 over c plus 2 semua square. Okay, so interval dia from 0 to 4. So a equal to 0, b equal to 4. So f a sama dengan f0 lah. So gantikan 0 masuk kat sini, semua dapat 0. Okay, sebab 0 over 2, so 0 lah. So b equal to 4. So bila gantikan b x dia dengan 4, so awak pun dapat 0. Okay, sebab 0 over 2. So 0 over 6. So 0 over something pun akan dapat 0. So bila masukkan dalam formula, so sebelah kanan ni dapat 0 lah. Sebab kat atas dia 0 minus 0. Okay, sebab kat atas 0, automatik dapat 0. So yang kita hanya kira sebelah kiri je lah. So c plus 4c minus 8 over c plus 2 semua ni squared. So yang bawah bawa naik atas, darab dengan 0, akan dapat 0 lah. And then c squared plus 4c minus 8 equal to 0. Kalau tekan calculator, awak akan dapat perpuluhan. So tak boleh simply factorize. So nak kena guna formula yang ini. Okay, so identify dulu a equal to 1, b equal to 4, c equal to negative 8. Okay, yang ini saya nak suruh awak cari berapa value c dia. Okay, so cari berapa value c dia. Lepas tu saya nak awak kita akan bincang dalam WhatsApp. Okay, yang ni tak perlu hantar kat Microsoft Teams, cuma kita akan bincang lah C dia sama dengan berapa. And then saya nak awak buat D ni hantar dekat dalam Microsoft Teams. So kita dah habis chapter 3. So untuk itu habislah chapter 3 dan nanti kita akan tengok chapter 4. So apa-apa soalan boleh tanya dalam WhatsApp group. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.